Saya solat di surau shopping complex. Ketika saya masuk, ada orang tengah solat. Lalu saya pun tepuk bahu dan jadi makmum. Saya beranggapan dia rakaat terakhir solat zuhur. Tapi apa yang terkejut, rupanya dia solat sunat. Macam mana nak buat? Ha, dengar molek. Masalah orang semayang zuhur, boleh tak ikut imam semayang sunat? Dan orang semayang sunat, boleh tak ikut imam semayang fardu, semayang zuhur? Jawabnya dua jawapan, iaitu dua jawapan yang berbeza. Golongan yang pertama mengatakan semayang sunat, sunat saja ikut. Semayang fardu, ikut semayang fardu. Pendapat yang kedua mengatakan orang semayang sunat boleh ikut imam solat fardu, orang semayang fardu boleh ikut imam solat sunat. Kedua-dua ni adalah ulama fiqh mazhab Syafi'i rahimahullah ta'ala. Untuk bagi kita, siapa nak ikut, ikut, tamu ikut sudah. Jangan baloh benda khilafiah. Faham? Soalan seterusnya.